adalah saya Aminuddin bin Harun yang dipilih dan diterima menjadi ahli majlis mesyuarat kerajaan State Executive Council Negeri Sembilan dengan turut ikhlasnya bersumpah bahawa saya di bila-bila masa dikehendaki akan memberi petua-petua dan nasihat-nasihat dengan sedaya upaya saya kepada Yang Maha Mulia Raja untuk kesempurnaan urusan hal ehwal kerajaan negeri ini, dan bahawa tiadalah sekali-kali saya akan memberitahu atau membukakan kepada sesiapa sama ada dengan terus terang atau bersulit-sulitan sebarang perkara yang akan disampaikan. Negeri Sembilan Pakatan Harapan Chairman Aminuddin Harun has been sworn in as the state's Menteri Besar at Istana Besar Sri Menanti Kuala Pilah this morning. Aminuddin, who is Sikamat State Representative, took his oath of office in front of Negeri Sembilan Yang di-Pertuan Besar Tuanku Muhriz Tuanku Munawir at 10:40 a.m. Also here to witness the ceremony were the state's Tunku Ampuan Besar Tuanku Asyar Rohani Tengku Besar Mahmud, as well as the sons Tunku Besar Sri Menanti Tunku Ali Redaudin and Tunku Zain Al-Abidin. Prior to the swearing-in ceremony, Aminuddin handed Tuanku Muhriz his letter of appointment SMB obtained on Thursday. Takdiran Negeri Sembilan bagi penggal pertama ini. Bersempena dengan istiadat ini, Fatih mohon melafazkan ikrar tahan setia yang tidak berulang lagi kepada Duria Maha Mulia Tuanku. Sesungguhnya jalinan keakraban dan institusi raja yang telah diwarisi sejak turun-temurun di bumi berhadap ini akan terus dipelihara dan diperkukuhkan demi mengembilangkan negeri yang tercinta ini. Ampun Tuanku, Fatih sedia maklum tanggungjawab yang digalas ini bukan suatu yang mudah kerana ia membabitkan komitmen besar merangkumi berbagai urusan takdiran dan ekspek kehidupan, namun berpegang pada kepercayaan yang